Salam sejahtera Malaysia. Terkini, disahkan tiga hakim daripada Mahkamah Rayuan akan disahkan membuat keputusan untuk rayuan Datuk Seri Najib Tun Razak untuk kes SRC International Sdn Bhd yang berjumlah RM42 juta. Najib Razak telah dijatuhkan 12 tahun penjara dan RM210 juta Malaysia denda daripada Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Najib Razak telah membuat rayuan dan semua pihak pembelaan telah membuat 307 hujah mengapa Datuk Seri Najib Tun Razak patut dibebaskan. Sementara daripada pihak pendakwaan pula sekali lagi telah memberikan banyak hujah mengapa Datuk Seri Najib Tun Razak perlu kekal untuk disabitkan bersalah dan dimasukkan ke dalam penjara serta didenda RM210 juta Malaysia. Walau bagaimanapun tuan-tuan dan puan-puan, Najib Razak disahkan pada ketika ini masih lagi bebas dan belum lagi diberikan apa-apa keputusan daripada Mahkamah Rayuan di Malaysia. Kita mendoakan yang terbaik untuk Perundangan Negara Malaysia. Bye-bye.